Kita akan terus saja ni mengikuti segmen wawancara kita. Ini adalah mengenai dengan World Dyslexia Day ataupun Hari Disleksia Sedunia. Dan Alhamdulillah pada pagi ini kita telah pun menjemput seorang tetamu undangan kita yang merupakan pakar perunding psikologi. Jadi kita terus saja perkenalkan tetamu undangan kita pada pagi ini sebelah sisi kiri saya, iaitu Yang Mulia Dr. Hajah Nur Erlin Wati binti Haji Ismail. Assalamualaikum Doktor. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar? Alhamdulillah, terima kasih. Alhamdulillah ya. Bapa terima kasih ya kami ucapkan kepada Dr. Hajah Nur Erlin Wati kerana sudi dah hadir ya ke studio pagi untuk berkongsi mengenai dengan satu topik rasanya agak penting juga untuk kita ni sentuh, iaitu mengenai dengan disleksia ya. Baik ya, doktor sebagai mukadimah ni, mungkin boleh doktor kongsikan kepada penonton kita, mungkin ada yang tertanya ataupun tidak mengetahui apa sebetulnya disleksia ini dan bagaimana ia dapat mempengaruhi seorang individu itu. Okey. Alhamdulillah, terima kasih atas undangan BIS kita juga untuk wawancara sempena World Dyslexia Day. Saya Dr. Hajah Erlin binti Haji Ismail, pakar perunding psikologi pendidikan dari InMind Psychology. Okay. Disleksia ni adalah satu Greek term, it's a Greek term, bererti dis, difficulty, kepayahan, dan leksia, perkataan, word. Okay. So dicantumkan jadi kepayahan dari segi perkataan. Ia juga dikenali dengan specific learning difficulties. Iaitu ia adalah satu gangguan neurologi yang apa nama ini, gangguan neurologi dalam memproses huruf ataupun perkataan. Okey, situasi individu yang punya disleksia ni adalah keadaan yang sepanjang hayat. Ia adalah sesuatu yang kekal, permanentnya. Ya, kekal. Dan kita ni yang ramai maklum, yang kita ni tahu saja disleksia ni yang terbalik-terbalik tu. Yang menulis huruf B jadi D, D jadi B. Okey. Tapi sebenarnya banyak lagi. Banyak lagi kepayahan itu. Sebenarnya bukan itu saja, tapi kita ni mesti ingat yang 3 perkara ini yang dalam kepayahan. 1, membaca. 2, menulis. 3, mengejak. Okey, tapi bukan ini saja. Okey, bukan ini saja. Ada lagi yang lain. Okey, 1, bacaan. So bacaan itu tidak tepat, tidak lancar. Contohnya macam dia melihat museumku. Dia baca museumku, bacanya museummu. Okey, kan salah sudah erti itu kan tu. Okey, sama aja macam biasanya museum warisanku. Dia dibacanya warisan itu, museumku saya terus. Warisan tertinggal. Warisan itu tertinggal. Bukan disengajakan tu, doktor. Bukan disengajakan. Bukan. Ia tah cara caranya berfikir atau cara memproses, cara otaknya memproses huruf atau perkataan itu yang ada sedikit kegangguan dari sana. Okay? Now, tadi saya sudah terangkan kan mengenai membaca, yang keduanya menulis. Okay, menulis. Contohnya selalunya tulisan ni tidak kemas. Selalu tadi cakar ayam lah tu. Macam itu. Istilahnya lah. Tidak kemas ataupun sukar dibaca dan ketidakselarasan. Contohnya macam kalau kita bagi ke dia contoh topik karangan, karangan itu mengenai dengan berkelah contohnya. Okey, bercerita pasal berkelah ni memang pandai, memang boleh. Tapi once kita bagi kertas, kita bagi pensel atau pen untuk menulis, terstuck di sana. Gagal. Gagal. So imagine kita dalam situasi peperiksaan macam mana. Okay, so memanglah of course dia dapat dibuatnya. So okey, itu satu menulis. Tadi saya 3 tadi membaca, menulis dan ketiga mengejak. Okey, mengejak perkataannya dengan ejaan yang salah. Okey, macam sepatutnya ia tulis mengejamu, tulisnya mengejakku atau mengejakku mengejamu. Okey, ataupun huruf itu yang terbalik-terbalik itu. Okey. Now, tapi tadi di sebalik kepayahan atau kesukaran mereka, kita ni lihat juga apa kekuatannya. Okay? They are gifted with something yang pemikiran yang kreatif. Okay? They are 3D thinkers. Kalau kita ni melihat gambar rak kertas, contohnya gambar bunga atas mejanya, okay, ia boleh melihat secara 3D. Okay, which is gifted tu. Dia semua kata ni dapat membayangkan barang itu 3D. Okay, so, and then they can think outside the box. They can think outside the box and they can see the big picture. Kalau tadi melihat yang tadi lihat saja, ia melihat dari atas lagi. Ia boleh melihat connection dengan benda-benda lain. Okay?
Ya, so disleksia ni bukannya masalah intelek, okey. Ia dari segi IQ-nya yang tadi faham IQ ataupun dia punya cognitive ability itu di tahap biasa ataupun tinggi. Okey. Jadi apa namanya ni? So ialah yang penting mereka cenderung dan lebih berdaya tahan sebenarnya orang disleksia ni sebab dia orang sudah melalui cabaran-cabaran di sekolah di tempat kerja Jadi ni Dr. Roy kita dapat mengetahui bersama apa itu disleksia dan juga bagaimana ia mempengaruhi individu. Jadi disleksia ini cikgu saya doktor adakah ia dapat dari kanak-kanak ataupun sudah dewasa baru dapat kita ni tahu ianya disleksia ni sebenarnya. Okay. Sebenarnya dari awal, yang penting dari awal dari individu, dari baby lah, okay? Dari anak itu mula pandai lepas dia bercakap, okay? Mungkin ia akan mengetahui bunyi huruf, ia akan tahu barangan ni apa, saya ni meja, ni kasut, okay, contohnya, okay. Now, okay, did we talk about kesedaran kat tadi ni? Belum. Cuma mungkin rakan saya Intan tadi bertanyakan mengenai dengan faktor umur. Bila Ketani dapat tahu bahawa beliau orang mengalami disleksia ni kan. Dari kanak-kanak sampai dewasa. Dewasa pun ada punya assessment juga. Jadi doktor, mengapa kesedaran mengenai disleksia begitu penting, terutama sekali orang sambutan hari disleksia sedunia ini? Mungkin dapat dijelaskan. Pasalnya ramai yang belum lagi faham dan belum lagi tahu sama ada mereka sendiri ataupun anak mereka atau anak buahnya yang ada di rumah tu. Okey. And then tanggapan yang sering berlaku adalah ni yang tadi kita cakap tadi, buta huruf, buta kayu, cakar ayam. Itu yang jadi satu label ada orang kan yang merakat tiap dalam dirinya. Tapi padahal ia mempunyai disleksia. Tapi yang penting itu ni tanggapan ni yang mesti tani luruskan. Okey, mungkin ia nak pemalas. Mungkin ia boleh lagi tani bantu. Okey, dengan bantuan yang sesuai insya-Allah boleh tani bantu kanak-kanak ini. Okey, dan yang dan juga rasa malu. Sudah diucapkan macam itu jadi satu label. Ia rada rasa malu dan rasa rendah diri. Ini dia mau ujung-ujungnya dia mau sekolah ni. Kalau yang berada di sekolah. Sama je yang berada di pejabat, dia juga kalau barang itu let's say kerja tu banyak membaca. Dan bukan strength-nya. Ia mau jadi pengacara macam pengacara macam kita, tapi membaca pelang juga. Tapi so we focus on apa kekuatannya sebenarnya. Don't focus on, jangan bagi kerja yang kepayahan. Mungkin ada cara lain, contohnya macam projek. Ada cara lain lagi lah yang boleh kita dimanfaatkan. Okay? So hari disleksia sedunia ni untuk mendidik masyarakat sebenarnya. Okay? Mengenai disleksia, mengurangkan stigma, okay? Tadi cari kelebihannya, kekuatannya, bukan kelemahannya, memberikan sokongan. Dan jangan ditunggu ada diagnosis baru kita akan membantu Jangan tunggu bang kau bagi diagnosis disleksia, bang dapat kami bantu. Ada keganjilan terus saja membuat kalau ada pemeriksaan bukan saja pemeriksaan atau boleh juga, tapi dalam masa yang sama tadi bantu di sekolah. Kita bantu macam mana caranya untuk ketanikan supaya ia boleh membuat sesuatu tugasan atau kerja. Yang saya maksudkan sama ada bukan saja di sekolah, but also di tempat bekerja. Dan Ketani pun menggalakkan masyarakat yang inklusif lah. Bukan saja disleksia, artinya special needs yang lain, diagnosis yang lain pun Ketani bantu juga. Tapi yang penting jangan Tani tunggu ia ada diagnosis disleksia tu atau lama tu menunggu. Banyak assessmentnya. Okey, baik. Alhamdulillah doktor. Jadi doktor penonton kita mungkin ingin mengetahui bersama apakah antara tanda-tanda ataupun gejala disleksia yang biasanya akhirnya dapat lihat pada anak-anak ataupun orang dewasa ni doktor. Okey, tanda-tandanya I think untuk ibu bapa kalau dari segi kanak-kanak ataupun dewasa peluang jua ni ada okey, kesukaran membaca yang tiga tadi tu. Kesukaran membaca, menulis dan mengeja. Okey. Now, sama ada huruf perkataan itu ataupun ia mengabaikan perkataan itu yang macam saya terangkan tadi tu. Contohnya BD. Ada yang selalu confuse ni. BD. Dan lepas itu diajarkanlah ini B, ini D.
Okey. Dan contohnya kalau kita balikkan lagi, ini P, ini Q. Okey. Dan the confusion yang selalu berlaku M, W, U, N, and then let's say huruf itu biru tapi baca buru. Okey. Yang menulis nombor 12 tapi disebutnya 21. Okey. Ya. So dia lancar dalam bacaan. Sama ini menunjukkan minat juga. Bukan saya ini lancar tapi ini menunjukkan minat untuk membaca. Lihat buku sih macam allergic dia akan melihat buku ni. Okey. Ya. Dan bagi kanak-kanak yang disekolahkan, kalau kita lihat nota bukunya banyak yang kosong. Contohnya cikgu menyuruh mengkopi dari papan whiteboard. Memang indah akan habis. Memang indah akan siap selalu. So itu yang tadi nampak sebagai ibu bapa melihat mencek buku sekolah kanak-kanak, kalau ada macam kosong-kosong itu, tanyakan arah guru dulu apa masalahnya dulu ni, okey? Mengapa yang dia dapat? Kadang-kadang ada cikgu beritahu lambat menulis. Ada mungkin ada masalah. Terutama sekali mengkopi dari whiteboard itu ke buku ataupun buku teks ke buku nota. Okey? Dan yang paling klasik, salah satu daripada kepayahan juga, kalau bercerita ni pandai pintar. Tapi sudah buat karangan yang saya terangkan tadi itu yang stuck di sana. Dan yang paling ketara sekali apabila ia di label sebagai dia pandai anak kita ni. Tapi padahal ia nak pandai membaca, macam mana akan buat kertas soalan. Contohnya periksa, contohnya tes ujian. Ia kepayahan dia dapat dibuatnya. Tapi sudah kita bacakan, cuba bacakan ni. Apa jawapannya? Dapat dijawabnya secara lisan. Tapi sudah bertulis, ia kepayahan. So markah dah kan kita bagi. Ia terjadi jadi apa ni? Indah itulah markahnya. Sama ada gagal ataupun kurang baik. Okay. Nah, dari segi dewasa, okey, kalau kita ni dewasa a bit payah pula because dewasa ni we are able to mask it. Okay, kita ada gadget, kita ada assistive technology untuk membantu kita ni. Okay, now salah satu daripadanya masa mengaji Al-Quran. Kita kalau mengaji itu ada huruf ra dan huruf zai. The difference is only titiknya. Okay, so itu yang they can get confused. Okay, salah baris atas, baris bawah, baris depan, tanda harakatnya, panjang pendeknya. Okay, nah salah satu daripadanya juga kalau dewasa kalau mengisi dah tahu masa ni men-top up kredit macam mana, masih lagi mengisi yang digit itu kah? Okay, so men-top up kredit kan untuk mobile phone, apa yang selalu salah? Because di sininya 51, tapi tulisnya sini 15. Hingga dapat dia dapat di top upnya, okey. Sama juga yang one time password, okey. One time password ada kadang-kadang bank yang terpaksa tani buat satu-satu okey. Sama juga tertukar saja. Ia terjadi menimbulkan frustration, menjadikan satu kemarahan arahnya, okey. So yang penting ketidakselarasan. Kalau orang ni yang disleksia dewasa, dia bercakap pintar kan, dapat berhujah apa. Tapi kalau kita sudah menyuruh ke dia menulis, atau yang tak di sana so yang penting memang itu kekurangannya kan. So we don't focus on kekurangan, kita ni fokus kelebihannya. Jadi itu adalah antara tanda-tanda ataupun gejala disleksia yang biasanya dapat dilihat pada kanak-kanak dan juga orang dewasa Mungkin kita berbalik sedikit doktor Tadi doktor ada menyebut mengenai dengan kadang apakah ianya ada dua perkara yang ingin saya tanyakan. Apakah berlakunya kekeliruan terhadap setiap mata pembelajaran, itu yang pertama, dan kedua apakah mereka ini dalam kategori slow learning? Definitely saya jawab dulu soalan nombor 2. Slow learning. Okay, baik. They are not slow learners. They are not slow learners. They might mungkin ada, tapi fokus on membaca saja. Tema membaca itu saja yang ia slow. Tapi kalau dari segi processing, skills lancar. Okey, boleh. Bukannya macam ambil, mungkin ada juga kalilah. Ada mungkin dia dapat saya rule out yang langsung ada slow learner ni. Okay, they might they could be ada yang slow learner, tapi indah semua. Indah semua. Tapi yang paling ketara sekali dia difficulty is working memory. Working memory artinya dapat mengingati sesuatu secara short term. Dan akan berlaku kepayahan membaca macam mana? Kepayahan membaca maksud kita macam mana tu? Mereka ada kesukaran dalam
membaca setiap teks dalam pembacaan macam mana? Terutama Apakah itu dalam kategorinya ataupun simptom? That could be ada disleksia juga kalau kepayahan okey. membaca tu. Okey. Membaca dia dapat dia dapat. Ya tetapi we rule out dulu. Ada masalah mata ke Indah dulu. Tadi mesti cek dulu. Ada penyebab-penyebabnya lah ya. Tadi mesti rule out dulu. Even kanak-kanak pun juga we rule out. Tadi mesti pastikan dulu yang ia tiada masalah masalah penglihatan dan masalah pendengaran. We rule out these two ni dulu. Baru tak tadi dapat we move on to assessing dyslexia. Baik doktor, seterusnya kita akan bertanyakan kepada doktor, apakah pendekatan ataupun strategi yang berkesan untuk membantu individu yang dysleksia dalam pembelajaran mereka khususnya? Okay. Now, dari segi apa bantuan boleh tadi bagi, banyak pulang kalau kita search sejarah Google banyak ni apa yang berkesan. Now, sesuatu yang berkesan macam ubat juga, kalau baik untuk saya mungkin dia baik untuk kita, okey. Tapi dari secara menyeluruh yang saya tekankan di sini evidence based research, okey. Now, yang sudah terbukti, strategi yang sudah terbukti, terutama sekali dari segi kanak-kanak adalah pendekatan pengajaran multisensory. Now, apa dia multisensory ni? Okey, ia empat. Okey, ia pelbagai deria. Okey, ia empat. Satu penglihatan, dua pendengaran, tiga sentuhan, tactile, okey, dan physical kinestetik. Okey, dan digunakan secara serentak. Diajar secara serentak. Bukannya ambil kertas, pensel, belajar huruf S. Okey, ambil buku huruf S semua tulis huruf S macam dululah. Okey, masa ni kita digunakan pendekatan multisensory. Artinya contohnya kita ni kan mengajar huruf S. S for snake. So ada gambar ular. Okay, dengan S satu. So dilorek gambar ular itu berbentuk S. Okay. So beritahu ini snake. Okay, contohnya itu penglihatan. Kedua pendengaran. Ya multisensory ni so mesti empat tadi ni. Okay, penglihatan, pendengaran bunyi snake. Dan ada lagu lah yang boleh tadi mungkin Twinkle Twinkle Little Star punya melodi, tapi S for snake. S for snake. Okay. Now, yang ketiga sentuhan tactile. Okey, sama ada tadi bagi ya sentre, ada pasir, ia melorek S. Okey, melorek the word S, ataupun kertas pasir, ia melorek S juga di sana. Okey, so ia tahu, ia akan sentiasa ingat. Ataupun tadi boleh gunakan Play-Doh. Play-Doh tu ia melorek huruf S dengan Play-Doh tu. Okey, sama ada ia ada macam mencop, misalnya chop the word the letter S. Now, itu tadi tactile, penglihatan sudah, pendengaran sudah, tactile, kinestetik. Kinestetik ini secara fizikal. Okey, kita ni kan mengajar huruf S kan? Okey, ular S. Okey. Ya, ataupun S pun boleh juga. Ya, pergerakan badannya melorek huruf S. Okey. Now, keempat-empat deria ni tadi ajar secara serentak. Okey. Now, perlu juga saya tekankan di sini bukan saja untuk pelajaran disleksia ni yang akan yang who would benefit from pengajaran multisensory ni. Kadang-kadang yang lain juga. Okey, yang baru belajar baru kan mengenal huruf. Okey. Ya. Dan seterusnya caranya juga untuk mengajar latihan fonologi, okey, kepekaan bunyi. Okey, kanak-kanak sudahnya pandai bercakap, pandai sudah menyebut barang, mau makan, ini kasut, okey. So kalau kita ni bagi ke dia, okey, contohnya okey, barang itu sendiri, contohnya kasut. Ini penilai kasut. Okey, apa bunyinya awal? Okey, okey, okey. So that is kita ni mempraktiskan kepekaan bunyi, artinya phonological awareness. Right? So this is also there's an assessment for this phonological awareness yang saya buat sendiri sewaktu saya membuat saya punya doctorate in education psychology, dan saya punya thesis is on phonological awareness ni. Saya mengarang sendiri phonological assessment, untuk membantu kanak-kanak yang who might be dyslexia. Alhamdulillah, ya, menarik sebetulnya ya kalau kita ni dapat mendengarkan sendiri ya. Jadi sebetulnya ni doktor ya, kita mempunyai masa yang agak mencemburui sebenarnya ya. Tapi secara ringkaslah kalau kita dapat bercakaplah, saya mungkin dapat dikongsikan sedikit saranan secara ringkas doktor, silakan. Secara ringkasnya. Okey. Now, I would suggest masyarakat semua, terutama sekali ibu bapa dan juga pihak sekolah dan juga siapalah saja masyarakat di sana untuk mengalihkan fokus kita kepada kekuatan seseorang. Bukannya dia nak pandai sesuatu, cari lagi kekuatannya.
memang Allah Ta'ala ni menjadikan kita ni sebagai makhluk yang memang ada kekuatan dan ada juga kesukaran, kelemahan kita ni ya. Okey. So tani bantu ya. Jangan tunggu ada diagnosis baru tak kita akan membantu. Bantu tiap. Ni berunding sama pihak sekolah kalau berkenaan dengan sekolah dan dengan kalau waktu bertugas di tempat kerja lah. Okay. Nah yang penting anak tu pelajar tu tadi bagi access arrangement. Tadi bacakan dia belum dia kan exam O level ni. Kalau darjah 1 tu bagi exam O level. So bagi dia access arrangement for examination. Ya, alhamdulillah. Ya, Bapak, terima kasih kita ucapkan kepada Dr. Dr. Haja Nur Erlin Wati bin Haji Ismail, iaitu pakar perundingan psikologi pendidikan, telah berkongsi mengenai dengan World Dyslexia Day. Terima kasih, Doktor. Terima kasih sama-sama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.